1021. Perjalanan hari ni kita pergi tengok air banjir, melawat kawasan-kawasan banjir. So jalan raya ni agak sibuk sebab kenderaan daripada KL dan Kuantan tak boleh nak lalu dekat Jalan Muazzam kerana tanah runtuh dan jalan tu terus terputus dua. Jadi diorang terpaksa lalu ikut Muazzam Kuala Rongkin dekat Kuantan. Dan macam tu juga daripada Kuantan dekat Kilang Farm Fresh. Dekat Kilang Farm Fresh, okay. Sebelah kanan saya Kilang Farm Fresh. Okay, so ni macam ada apa lah. Tiba-tiba oh, jalan berlubang-lubang. Ramai yang tak biasa dengan lubang ni. Kereta daripada bandar ni tak biasa dengan lubang-lubang di jalan pedalaman. Kilang susu tak banjir sebab duduk atas bukit. Okey, bagus, buah susu. Buah atas bukit. Okey, kenderaan memang macam balik raya. Lebih daripada balik raya ni. Jumlahnya start daripada hari semalam dan kemarin. Bermula daripada tanah runtuh yang jalan terputus tu. Memang banyak. Banyak sangat. Sekarang baru pukul 2.55 petang. Tak putus-putus kereta. Tapi alhamdulillah semuanya bawa pandu dengan berhati-hati, pandu dengan perlahan. Takut terlanggar lompat air. Jadi tak tahulah sampai mana kereta. Agak teruk. Jalan pedalaman, jalan Muazzam ke Kuala Rompin ni. Kat sini lori, semua jenis lori lalu sini. Lori balak, lori tanker, lori minyak, lori sawit. Lepas tu semua jenis kereta lalu kat sini, semua jenis motor lalu kat sini. Start daripada motor biasa sampai motor skupan, semua lalu jalan ni. Serasanya jalan ni macam dah kena upgrade lah. Tapi yalah, sebelum upgrade tu, baiki dululah yang jalan putus tu. Awas jalan rosak di hadapan. Betul-betul dekat kampung asli Kundang. Jalan rosak kat sini. Buat terek-terek kereta. Nampak macam-macam place ni. Ini tak boleh bawa laju. Memang terlalu banyak kereta sampai lah ke simpang depan condong Kuala Rompin. Untuk kereta-kereta kecil, kereta rendah-rendah tu memang terpaksa melak banyak sangat lubang. Jadi saya beruntung hari ni bawa Toyota Hilux. So, memang problem jalan ni. Tak dapat nak bawa laju. Meter pun kita konvoi dalam 60 je. Banyak sangat jalan ni rosak. Jadi minta upgrade lah nanti jalan ni. Sebab kalau jalan utama Segamat Kuantan terputus, orang daripada Johor, daripada Seremban, daripada KL, daripada negeri-negeri lain, kalau datang ke Kuantan terpaksa melalui jalan ni lah, jalan alternatif. Di dekat stesen Jabatan Timbang Kedai, memang agak banyak kereta. Jadi banyak sangat lubang-lubangnya terpaksa dielak. Dan okey, pegawai JPJ meronda untuk pastikan keselamatan pengguna jalan raya. So kereta kat depan saya ni tak tahu apa masalah dia. Mungkin sebab fobia dengan lubang, ataupun kereta dia ni tak ada aircon, tak nampak jalan. Jadi terlalu banyak kereta yang perlahan, tak boleh bawa laju-laju. Masalah lubang lah. Lubang
tu masalah topak air. Jadi jangan pelik lah kalau esok lusa kedai-kedai tayar kereta tu penuh lah dengan kereta-kereta yang nak buat alignment balancing tayar baru. Okey, jambatan ni memang agak tak boleh sengit-sengit tiang-tiang lampu ni. Okey, sekarang berada di kampung Kedai, kampung orang asli Kedai. Jadi kita akan tengok macam mana keadaan kampung ni, adakah dinaiki air atau biasa-biasa saja. Cuba tengok sebentar lagi, lori askar pun dah keluar. Tengok sekejap lagi kawasan yang dinaiki air. Inilah keadaan sungai Kedai. Lama lagi jadi 1 meter ataupun 2 meter sampai ke jalan raya. Jambatan ni.